Selaras hasrat kerajaan untuk mentransformasikan ekonomi Bumi Putra ke tahap yang lebih tinggi, gagasan Badan Ekonomi Melayu GABEM menyeru mahasiswa Bumi Putra terus melibatkan diri dalam aktiviti keusahawanan. Pengerusinya Tan Sri Dr. Rahim Tan Bicik berkata, berdasarkan statistik sehingga kini penguasaan Bumi Putra dalam bidang ekonomi sekitar 20 hingga 23%, sedang populasi Bumi Putra mencecah 68%. Beliau merasmikan program konsolidasi patriotisme ekonomi Bumi Putra di Malaysian Institute of Marine Engineering Technology, University Kuala Lumpur di Lumut Perak.